Hari ini di belakang saya ialah 2 unit lori Isuzu baru, lori 3 tan, chassis panjang 14 kaki. Di tangan kanan saya ialah Isuzu MPR 150, model MPR 75 UHL, enjin 5.2cc 4HK1 turbo. Di tangan kiri saya ialah Isuzu MPR Pro, model MPR 81 UHL, enjin 4.8cc 4HL1 turbo. Dua-dua lori ini panjang chassis ialah 14 kaki. Ini stiker MPR Pro. So ini 4.8. Dan kita tengok unit ini stiker MPR 150. Ini ialah enjin 5.2. So kita tengok daripada segi luaran dahulu. Segi luaran design untuk dua lori ini adalah sama, daripada kepala, chassis, tayar, axle semua sama. Interior dalam kabin pun sama. Yang membezakan ialah dia punya enjin sahaja, 4.8cc dengan 5.2cc. Ini MPR Pro punya facelift. Windscreen, front grille, front panel, wording Isuzu, ELF Safety Plus, version terbaru Safety Plus. So maksudnya dia ada airbag, ASR, ABS dan EBD, version yang terbaru. Ini ialah facelift MPR Pro. Kita tengok facelift MPR 150. Sama design, windscreen, front panel, tulisan Isuzu Chrome, front grille Chrome, bumper Safety Plus punya version juga. Dan kita tengok side mirror untuk MPR 150 dan MPR Pro ini, dua-dua adalah di tepi pintu. Ni MPR 150 punya side mirror, ini MPR Pro punya side mirror. So kabin memang sama design untuk dua-dua model ini. Saiz pun sama. Dia punya lebar, panjang, tinggi untuk kabin. So kita tengok MPR Pro punya interior. Ini ialah interior untuk MPR Pro, lori 3 seater. Dia punya kabin dalam pakai power window. Kita boleh tengok dia punya saiz, internal saiz lebar. Kalau daripada kiri punya panel pintu dalam hingga kanan punya panel pintu dalam, saiz lebar ialah 5 kaki 10 inci. Kalau ketinggian kabin daripada dalam kabin hingga bawah lantai ialah 5 kaki 7 inci. Dia punya lebar dan tinggi, dan ukuran daripada windscreen depan hingga belakang driver seat, dia punya saiz ialah 5 kaki 9 inci. So kita boleh tengok dengan jelas dalam untuk MPR Pro. Seat dia pakai PVC, 3 seater. Ini ialah dashboard MPR Pro. Drawer untuk simpan barang, tempat letak barang, Kenwood CD player, 6-speed gearbox, emergency signal lamp, aircon punya switch, button ASR, steering wheel. Steering dia ada airbag, speedometer. Ini ialah dia punya spotlight switch. Ini adjust lampu tinggi dan rendah untuk lampu depan. So steering ini boleh adjust tinggi rendah. Kita buka lock dia. Kita boleh rendahkan atau tinggikan. Lepas tu kita boleh tarik dan boleh pendekkan ikut kesesuaian pemandu. Kita adjust, tolak, kita kuncikan dia punya lock. So steering wheel ini memang boleh adjust. Kita tengok dia punya room leg. Ketinggian saya ialah 170 cm. So kerusi saya dah adjust. So dengan ketinggian 170 cm ketinggian saya, ini ialah kita punya room leg kita ada. Kalau kerusi driver ditolak habis,
Dia punya room leg daripada kerusi tolak habis sampai dashboard adalah 1 kaki 1 inci. Ini ialah room leg untuk passenger. Okey. Ketinggian saya 170 cm. So kalau kita duduk, dia memang ada space. Sini dia punya kerusi sampai dashboard adalah 1 kaki 3 inci. Dia punya keluasan. So kira memang luas dia punya kabin. Ini ialah passenger seat punya kedudukan. So memang kita ada tempat ruang untuk menggerakkan kita punya kaki. Kita beralih kepada interior view untuk MPR 150. Okay. Outer door handle sama. MPR 150 dan MPR Pro punya handle pintu sama. Okay. Ini pandangan dalam MPR 150. Power window. Okay. 3 seater. Pakai PVC seat. Room cabin sama saiz dengan MPR Pro. Okay. Lebar internal 5 kaki 10. Ceiling sampai lantai 5 kaki 7 inci. Kita tengok dalam dia seimbas lalu. Speedometer kita tengok. Speedometer, RPM, meter minyak, temperature meter, steering wheel, ada airbag, adjustable punya steering wheel, spotlight punya switch, adjust lampu besar, tinggi atau rendah, button ASR, can duduk CD player, aircon punya switch, emergency signal lamp punya switch. Dia punya dashboard ada 1 drawer, kompartmen letak barang. Gear knob dia 6 speed manual juga. So kita tengok atas sama dengan MPR Pro. Dia ada kompartmen di atas tempat driver untuk simpan barang. Seat PVC. MPR Pro engine di bawah seat, kita buka dia punya engine. Tayar untuk MPR Pro daripada kilang, dia adalah tayar Bridgestone pakai saiz 215 75A 17.5 inci tubeless punya tayar, dan dia punya tayar nut adalah 6 tayar nut untuk depan dan belakang. So braking system untuk MPR Pro depan dan belakang dia pakai drum brake dan lining. Engine MPR Pro ialah 4.8cc. Engine ini yang membezakan 4.8 dengan 5.2cc. Kita tengok yang 4.8 dulu. Okey. Ini engine 4.8cc 4HL1 turbo diesel. Dia punya layout engine. So horsepower dia ialah 135 horsepower pada RPM 1600. Okey. Dia punya torque ialah 372 Newton meter torque pada RPM 1006 hingga RPM 2500 RPM. Maksudnya dia adalah flat top punya engine. So ini ialah dia punya computer box. Okay. So intercooler hose, kita tengok dia punya engine intercooler hose. So radiator di depan sini, sini intercooler. Okay. Dan kita tengok yang di depan ni ialah dia punya aircon punya kipas di bawah passenger seat untuk MPR Pro. Pandangan belakang untuk engine 4HL1, dan oil filter dia adalah di bawah engine. Kita boleh nampak oil filter dia di belakang passenger seat. Ini ialah fuse box untuk lori ini. Dia di belakang passenger seat. Lepas tu ini ialah dia punya diesel filter. Ada 2 diesel filter, 1 oil filter untuk engine ini. So ini ialah hand pump. Dan dalam pun ada 1 lagi diesel filter. Okey. Macam kita cerita tadi, lori ini pakai 24 punya voltage. Okey, 2 unit bateri NS70. So dia punya ampere untuk alternator ialah 80 ampere kalau untuk Isuzu MPR Pro. Ini ialah dia punya exhaust brake. Datang daripada kilang memang siap ada exhaust brake. Ini adalah exhaust brake punya device. Okey, tabung exhaust. Okey. Dan kita tengok dia punya chassis untuk MPR Pro. MPR Pro punya chassis sama dengan MPR 150. So, ketinggian chassis ini adalah 8 inci. Dia punya ketinggian. Okey, ini adalah rebate
chassis daripada kilang. So pembukaan tulang chassis untuk kiri kanan ialah 33 inci pembukaan kiri dan kanan. So MPR Pro dan MPR 150 mempunyai tulang chassis yang sama. Dan kita tengok belakang pakai leaf spring. So ini leaf spring punya holder. Leaf spring dia jenama APM. Tayar nut belakang memang 6 nut. Okey, 6 nut tayar dan center hub dia adalah 8. So braking system belakang dia pun pakai drum brake dan lining. Ini ialah tempat letak spare tayar di belakang. So nanti kita akan ubah suai tempat letak spare tayar mengikut pemasangan jenis body. Dia punya brake light. Datang dari kilang siap ada brake light. Okey, number plate holder, lampu untuk number plate semua daripada kilang memang datang siap. Ini ialah pandangan sebelah kanan untuk enjin MPR Pro. Okey, ini enjin punya cover atas, dia punya turbo, intercooler hose. Okey, ini dia punya aircon compressor. Boleh nampak aircon compressor dia. Lepas tu dia punya alternator dekat bawah. Okey, alternator untuk MPR Pro dan MPR 150 pun beza. Dua-dua lori ini pakai voltage 24 watt punya voltage, 2 unit NS70 punya bateri. Okey, yang alternator untuk MPR Pro ialah 80 ampere. Okey, manakala untuk MPR 150 dia punya alternator ialah 90 ampere. So ini ialah dia punya ABS brake pump untuk MPR Pro. Ini control ABS, EBD semua. Okey, steering box dekat depan bawah driver seat, steering box dia. Okey. Dan kita tengok depan, dia punya suspension system dia pakai leaf spring dan shock absorber. So datang daripada kilang ialah jenama APM punya leaf spring untuk bahagian depan dan belakang. Ni shock absorber dia. Okey, dan ini ialah ABS wire dia. So lori ini memang ada ABS, EBD dengan ASR. Ini dia punya wire sensor. Ini ialah tangki untuk simpan minyak power steering. Ini untuk simpan air spare tank untuk radiator. Okey, dia punya air cleaner untuk MPR Pro. Placement air cleaner adalah melintang. MPR Pro dia pakai gearbox 6-speed manual. Gearbox dia ialah MYY6S dia punya gearbox. MPR 150 dan MPR Pro pakai gearbox yang sama, MYY6S 6-speed manual. So ini dia punya gearbox. MPR Pro pakai 100 liter punya tangki minyak. Okey, pasang di sebelah kanan belakang driver seat. Kita dah habis cerita tentang MPR Pro, kita beralih kepada MPR 150. MPR 150 enjin pun di bawah seat. Okay, kita start daripada tayar MPR 150 datang daripada kilang, tayar Bridgestone 215 75 17.5 inci tubeless. Sama macam MPR Pro, jenama tayar pun sama. So MPR 150 dia pun datang dengan 6 tayar nut untuk bahagian depan dan belakang, dan brake sistem dia pun sama dengan MPR Pro, pakai drum brake dan lining. Okay. Absorber system pun sama. Depan pakai leaf spring dan shock absorber, belakang pun pakai leaf spring dan shock absorber. Ini ialah enjin 4HK1 turbo diesel 5200cc. Okay, ini ialah dia punya layout. So enjin ini dia punya horsepower ialah 150 horsepower pada RPM 1600 dan dia punya torque ialah 404 Nm pada RPM 1600 hingga 2600 RPM. So maksudnya ini pun flat top punya enjin. So kalau enjin 4HL1 4.8 horsepower dia adalah 135 horsepower pada 1600 RPM dan torque maksimum dia ialah 372 Nm pada RPM 1600 hingga RPM 2500. Okay. So maksudnya enjin
4HK1 sangat-sangat berkuasa dan HP dan torque dia lagi tinggi. Okay. Ini ialah dia punya computer box untuk 4HK. So dia pun dipasang di bawah driver seat. Okay. Ini ialah pandangan enjin sebelah kiri. Okay. Ini ialah penyukat minyak hitam. Ini ialah dia punya intercooler hose. Okay. Piping semua, radiator, dan dia punya aircon punya kipas dekat sini di bawah passenger seat. Sama design macam MPR Pro. Engine 4HK ada satu diesel filter di tepi engine sebelah kiri, dan dia punya oil filter di bawah. Tempat sama macam MPR Pro. Okay. Dan di tepi kiri ada satu lagi diesel filter dan hand pump. Okay. Yang di sini kiri dan satu hand pump. So kalau MPR Pro tadi dua diesel filter dekat luar. Kalau 4HK1 dia ada satu diesel filter atas, satu diesel filter di luar. Ini pandangan sebelah kanan untuk enjin 4HK1 MPR 150. Okay, enjin punya cover atas. Okay, dia punya aircon compressor, turbo dia, turbo hose. Okay, lepas tu dia punya alternator. Alternator untuk MPR 150 adalah 90 ampere. So intercooler dia kita tengok. Dan intercooler dia. Okay. Dan depan itu ialah dia punya brake pump, ABS brake pump, control ABS, EBD, ASR, dan bawah ni steering box. Okay. Kita tengok depan punya spring. Depan dia pakai leaf spring jenama APM, shock absorber. Okay. Ini sensor wire untuk tayar depan untuk ABS. Ini ialah tank untuk power steering oil. Ini ialah spare tank untuk radiator. Spare tank letak air untuk radiator. Okey. Design air cleaner sama macam MPR Pro, letak secara melintang. Dia di belakang driver seat. Okey. So ini ialah dia punya turbo. So kita memang boleh nampak bezel atas dia punya turbo. Ini ialah turbo untuk MPR 150. Okey. Kalau turbo MPR Pro, dia punya turbo adalah jenis lain. So ini ialah MPR 150 punya turbo, dia punya engine. Okay. Belakang kita boleh tengok lagi jelas. Ini ialah gearbox MYY6S 6 speed manual, sama macam MPR Pro. So maksudnya dua model ini pakai gearbox yang sama untuk bahagian depan. MPR 150 pun ada exhaust brake. Ini ialah device exhaust brake dia. Okay. Sama macam MPR Pro, tabung exhaust. Tangki minyak 100 liter, design yang sama juga dengan MPR Pro. Okay, kita tengok suspension sistem belakang, design spring holder pun sama. Dia pakai leaf spring jenama APM. Shock absorber untuk kiri dan kanan. Shock absorber dia. Ini pandangan tayar belakang MPR 150. 6 tayar nut, center hub 8. Sama macam MPR Pro. Bridgestone punya tayar 215/75 17.5 inci punya tubeless tayar dan tubeless ring. So braking system belakang pakai drum brake dan lining. So ini ialah lubang exhaust dia. Lampu brake belakang pun design yang sama. Ini datang daripada kilang. Okay, lampu brake, third brake light, number plate holder. Okay, ini ialah sensor. Okay, MPR Pro pun ada sensor reverse parking dan MPR 150 pun ada sensor parking ini. Dan ini ialah placement untuk spare tire daripada kilang. Pun kita akan ubah bergantung kepada jenis body yang kita buat nanti. MPR 150 pun pakai 2 unit NS70 punya bateri. Each unit 12 watt, jadikan dia 24 watt. Tetapi dia punya alternator adalah 90 ampere. Okay. Ini chassis MPR 150. Design tulang chassis, tebal, besi, tulang chassis semua sama. Okay. Dia punya chassis tebal, ketinggian chassis ialah 8 inci. Okay. Sama macam MPR Pro.
Pembukaan tulang chassis kiri kanan pun sama, 33 inci dia punya pembukaan. So basically daripada segi luaran, segi design, segi interior dan segi speed gear semua adalah sama untuk MPR Pro dan MPR 150. Hanya enjin yang membezakan dua-dua lori ini sahaja. Kita dah tengok design serta spesifikasi lori. Sekarang kita hidupkan enjin MPR Pro dan MPR 150. Kita nak dengar bunyi enjin. Tengok ada beza apa. Kita hidupkan enjin MPR Pro. Free gear. Okay, ini ialah bunyi enjin MPR Pro 4.8cc 4HL1. Kita try tekan pedal minyak untuk MPR Pro. So ini kosong. Kita tekan sikit, RPM tak naik. Kita kena tekan banyak sikit, dia baru akan trigger dia punya RPM naik. Okay, RPM 2000. Kita demo sekali lagi. Ini kosong. Okay, tekan tak naik, kena tekan lebih sikit baru akan trigger dia punya RPM untuk naik. So keadaan enjin Isuzu MPR Pro tengah dihidupkan. Ini ialah bunyi enjin 4.8cc 4HL1. Okay, bunyi enjin dia. Sekarang kita dalam lori Isuzu MPR 150. Kita start enjin. Keadaan enjin tengah dihidupkan. Okay. So bunyi enjin dia agak kasar daripada yang 4.8cc. Kita try acceleration pedal dia. Okay, ini masa kosong. Kita tak pijak, kita letak kaki. So kita pijak sikit, RPM meter dah naik. Okey, kalau MPR 150 dia punya enjin agak sensitif daripada 4.8. Kalau tadi kita demo acceleration pedal untuk yang 4.8, kita kena tekan 1/3 RPM baru akan naik. Tetapi kalau yang MPR 150 4HK1, kita tekan RPM direct naik. Dia sangat sensitif. Kita rem bunyi dia. So ini bunyi enjin 4HK1 daripada pandangan luaran. Okay, bunyi enjin agak kasar sikit sebab enjin yang ini besar. Review kita hari ini untuk lori Isuzu baru, Isuzu MPR Pro model MPR 81 UHL dan Isuzu MPR 150 model MPR 75 UHL. Sampai sini sahaja. Sekian, terima kasih kepada semua.